So basically today we're going to move to our last chapter for theory part, which will be chapter 3. Let's go to our first content. Okay, thank you, Azim. Okay. It's a bit slow, new teacher ini. Or is it only me? And about installing, okay, make sure you already install at least. Okay. So this topic going to be about programming language. Okay. So make sure you already install at least. Okay. Yang Scratch tu you tak payah install. Okay. Kita tak belajar Scratch MIT. Kita akan belajar something much more simple, which is Tiny. So, that good. Tu lah, aku dah cakap dah. So, sector 3 today, for the last theory part, which will be, what we call that, programming language. Okay. So, basically, this is part of the introduction part. Okay. For your syllabus, okay, kalau you bertuah, okay, for your final semester nanti, maybe you akan belajar CSCP of part, programming paradigm. So this will be the introduction chapter for that one. Okay. So maksudnya the first two chapter previously, okay, you will cover in depth when you go to second semester, which is in CSC 159. Okay. But for this last topic, the programming paradigm, okay, this basically introduction for the CSC 305. Tapi CSC 305 tu will be apa orang kata? Will be elective subject. So it might be offered or not offered. So topic three, computer program and programming languages. So basically programming paradigm kita ada beberapa jenis programming ni. Paradigm ni maksudnya ciri-ciri programming tu. Okay. Kita agak over lah. Kalau tak silap saya, the basic kita ada empat. Okay. Tapi tambah lagi satu yang tak ada pada masa dia create this paradigm adalah the new type of programming language lah yang kita panggil sebagai scripting language. So, tak apa kita akan tengok misalnya lupa dulu ya. Memang purposely saya download baru lah. Supaya all tahu nak download. Okay. So basically download notes from your future. So please bear with me for a moment. Okay, done. So basically, okay. So when we talk about programming, computer programming, yeah, dia ada banyak lah language yang kita boleh belajar. Okay. So dia tak ada limit. Okay. Tapi for me, okay, if you can master one language, basically you can transition yourself between all other language lah. Maksudnya kalau you mahir satu language in depth, mudahlah untuk you adapt dengan language yang lain. Okay. Okay, so basically for this chapter kita akan cover this one, okay? What is programming paradigm, and then dia punya apa tu kategori dia, and then programming application. So the overview, a computer program is a set instruction. Yang ini pun kita dah discuss sebelum ni kan. So computer program is a set of instruction that the computer needs to follow. Okay, in order to process the data to become information. Itulah. Maksudnya macam raw file kita. Okay, file tu kalau kita katakan kalau file file apa orang kata. Katakan kalau macam file MP3. Okay, you cuba file boleh juga dengan ni media player. Okay, katakan macam file gambar. Okay, ataupun file video. Katakan kalau you punya instruction apa tu, dia punya apa tu instruction tak lengkap kan, maksudnya tak install codec dia apa kan, dia tak boleh buka video tu, maksudnya you cannot convert the raw data walaupun you tahu dia format NKV kan, yeah, format tu kan, video format. Tapi kalau you tak tak install dia punya codec, maksudnya you cannot convert the raw data to information. So without information you won't do any information. Yeah. So basically computer program help you, okay, to tell the computer what action want to be performed and the order it to be performed. So normally kebanyakan programming English kita adalah dalam bentuk apa tu orang kata, saya belajar 1 to 8 lah.
kita panggil dia sebagai sequential control structure. Maksudnya program kita mesti ditulis daripada atas ke bawah. Okay. And then the next one, so in any programming language, dia akan ada elemennya. Okay. So dia biasa mesti ada input, ada proses, okay. And then biasa mesti ada output. Okay. So cuma bila you buat the programming itself, dia ada penambahan lah. Kat depannya, dia ada declaration. Declaration, input, proses, output. Okay. So your output, biasanya dia ada dua option lah. Kalau real program, ya, macam bila you tengok 1, 2, 6 you all, okay, you all tak belajar storing, ya, tak simpan data kan, you all terus buang. Tapi you all akan belajar juga simpan data sikit-sikit lah. Okay, dalam array chapter nanti. When you go to the last chapter, start your 1, 2, 6. So basically, computer program, apa dia boleh buat adalah dia boleh terima data, dia boleh manipulate data, and then dia boleh output kan, data. Selain daripada tu, dia juga boleh store the data. So, programming languages, programming language, okay, so biasanya dia untuk perform task lah. So, dalam komputer, okay, kalau macam orang matematik, apa sahaja dia buat, dia panggil sebagai formula. Kan? Maksudnya, dia orang berkata ni A tambah B sama dengan formula dia kan. So, macam kita orang komputer, kita panggil apa cara kita menyelesaikan apa sahaja calculation dalam komputer, kita panggil dia sebagai algorithm. Kita pun nak glamour jugalah macam program. Okay. So, the task before okay, adalah computation ataupun manipulation. How they manipulate the data. So, it may contain set of instruction, data rules that are used to construct a program. So, dalam program tu ada banyak elemen kita. But, in any programming language, yeah, to make the programming language become successful, yeah, maksudnya program tu berjaya, maksudnya dia macam okey lah, sempurna lah untuk kita buat kerja. Yeah. Maksudnya, the programming language must be able to do computation. Kalau computation tu termasuk data manipulation lah, storing, retrieval and so on. Yeah. Aside from that, it must be sufficient enough for the machine to understand, maksudnya mesti machine readable. Maksudnya, bila kita compile program kita, kita kena pastikanlah program kita tu boleh run atas machine. Maksudnya, kalau you nak buat program untuk iOS, you tak boleh buat atas Windows. Macam tu lah, you tak boleh compile on Windows environment. Tapi you juga boleh compile atas Windows environment dengan syarat you ada the compiler for the iOS. Okay. Selain daripada mudah untuk machine baca, it must be, orang kata, simple enough for the human to read. Maksudnya, kalau kita nak write coding panjang-panjang, susah-susah macam zaman sekarang ni, okay, complex programming macam sekarang ni, if you want to use machine language, dia akan jadi limited lah. Okay. If you want to use assembly language, both to level language tu, dia akan jadi limited juga. Sebab bila you play around dengan assembly language, most of the time, dia play around dengan direct memory. Okay. So, biasanya kita pakai high level language. Maksudnya kalau you dah go to 1 to 6, maksudnya senang. Maksudnya you tengok memanglah dia still pakai reserve word eh. Bukan tak apa kataan pelik. Contohnya macam C out. Console output. At least you tengok you tahu C out. Ini untuk display kepada monitor. C in ini untuk console input ataupun computer input. IO stream. Memanglah macam apa IO stream. Tapi at least you tahu kan IO input output stream. Dot header. You all tak letak dot header ni. Dot h kan. Dan gunakan the wording include untuk linker and so on. So daripada situ, you boleh tahu apa yang you tengah buat. Nampak tak? So it's simple enough for the human to read. Easy to understand. Okay. So programming language. Yang ni yang tadi saya cerita lah. So basically, apa ni? Programming language kita bahagikan kepada dua. Low level dengan high level. So machine language and assembly language is considered as low level language lah. Ini okay, maksudnya dia lebih mudah dipahami oleh komputer. Okay. Kalau high level language ni maksudnya komputer tak faham langsung. Okay. So untuk komputer faham, okay, tapi high level language ni manusia lagi tak faham. So for the computer to understand high level language, itu yang dia perlu melalui proses compiling. Okay. So when you compile your program, what happen is will compile it, will turn okay, your instruction yang dalam untuk ayat-ayat C out, C in tu kepada a sequence of machine language. Maksudnya dia akan convert kepada
0.01 yang dulu ada. Okay. So machine language, what is it? Inilah contoh low level language yang pertama, machine language. It's just a sequence of 0 and 1. So susahlah untuk kita. Okay. So assembly language, dia biasanya dalam bentuk operand language, load price. Okay. Tapi sebenarnya kita jarang pun pakai load price. Biasanya kita gunakan memory access direct. Load AX, register AX with the value of 5. Load register, maksudnya dia akan jadi something like this. Okay. Saya kena tunjuk kat sini. Nah, dia akan jadi lebih kurang macam ni. Load register AX with the value of 5. Okay. Load register AX with the value of katakan 7. Okay. Then addkan AX with the AX. Bila you cakap add AX pada BX ni, what happen here is, okay, dalam assembly language, dia akan tahu apa sahaja operan yang pertama. Slide ni nanti suka. Slide ni ada dekat IU feature. You can download. Okay. So ada dekat, apa akan jadi bila you kata add AX to BX, dia tak tahu. Maksudnya, addkan AX dengan BX. Okay. Cuma, simpankan balik dekat AX. So dia tahu maksudnya. Katakan kalau macam sekarang kan, so what happen here is actually, so dia buat tambah dengan 7. Okay. So bila dah buat 5 tambah dengan 7, so in the end, AX akan jadi 12. So katakan lepas dia buat yang ni, dia repeat lagi. Same calculation kan. Dia buat lagi AX tambah dengan. Okay. Saya komenkan yang ini. So what happened here? Okay. Dia akan buat benda yang sama lah. AX sama dengan BX. Cuma value dia, dia akan ambil the latest value of AX. Maksudnya sekarang AX dah jadi 12. So the new AX will be. Macam itulah cerita assembly language. So assembly language ni, by right, we should also cover inside 1, 5, 9. Patutnya lah. Saya tak tahu kalau sini just double. Okay. Ada kesirahan dulu. You akan play around dengan assembly language. The last time I saw it. In 1 year ago. Okay. So high level language is very simple lah. Ini apa yang you all belajar. Dalam serta-serta-serta. Ah, yes. Dalam serta-serta. Yes, this is the recording. 12 minutes 45. Okay. Saya record. Mesti tak share lagi link ni. Share kan. Kalau ke YouTube pun tak sempat. Okay, so high level language. So high level language ni lah yang you all belajar dalam 1 to 6 kot. Maksudnya dalam 1 to 6 high level language yang you all belajar adalah C++. Kalau Alice sebenarnya, when you run on Alice programming, kita panggil sebagai Alice programming lah. So behind Alice actually, dia run on Java. So kita ada banyak language dalam programming. Kita ada, kalau you main dengan machine straight away, you ada C. Kira atuk nenek kepada C plus lah. Sebelum, lepas C ada C sharp. Okay. And then ada variety dia. Ada lagi C sharp.net, C++.net. And then kita ada lagi apa? Banyak language. Ada VB, Visual Basic. Ada scripting language, kita ada Perl. Okay. Scripting language lah. Sekarang kita ada banyak. Okay. Ada R, apa lagi? Apa yang saya boleh record? Banyaklah language. Tapi okay, sebenarnya language programming ni mudah. Kalau you boleh kurang-kurangnya master satu language. Yang lain adalah dia punya syntax lah. Bila ni kita tengok apa beza syntax-syntax ni. Kita tengok lah simple-simple. Okay. So programming. So bila kita bercakap pasal programming paradigm ni, basically kita ciri-cirikan dia. Kita apa ni orang kata, mendefinekan the common characteristic and differences. Itu dia beza. So kalau kita tengok kat sini, programming paradigm ada 4. Okay. Yang biasanya kita discuss sebab masa digital programming paradigm ni ada 4. Tapi sekarang kita tambah lagi satu. Okay. Saya suka tambah lagi satu ni yang kita panggil sebagai scripting paradigm ataupun scripting. So dalam buku dia akan stick to this four. Kita ada imperative, okay, kita ada object oriented programming,
ataupun bandar, OOP. And then kita akan ada functional, component. And then kita akan ada logical. So imperative ni paling senang nak main. Okay. So when we talk about imperative paradigm, maksudnya dia program dia dalam bentuk sequential daripada atas ke bawah. Satu. Okay. Yang kedua, dia mesti ada declaration of variable. Okay. Maksudnya you kena declare macam mana you declare dalam 126 lah. Mesti ada int x equal to 0 katakan. Maksudnya itu baru contoh okay. And then dia mesti ada assignment statement. Maksudnya bila you nak assign value kepada something, okay, you kena assignkan dia dalam bentuk sama dengan. Maksudnya macam tadi lah kita buat answer sama dengan A tambah B. Maksudnya result of A plus B will be stored inside answer. Okay. So kita tengok eh. So ciri-ciri imperative, simple je. Ciri imperative programming. So ciri-ciri nyata imperative ni simple. Okay. So apa maksud dia mesti dalam bentuk sequential? Maksudnya dia top down. Okay. Macam mana dalam C++ lah. Okay. And then mesti ada variable declaration. Maksudnya mesti ada int x sama dengan siapa nama dia? Int x sama dengan 7. Macam tu. Okay. Ataupun kalau you pakai db apa kan? So dia akan pakai b. Dim x. Kita bagi sama. Eh. Integer untuk 7. Ini dalam bentuk db. So ini contoh dalam bentuk db lah. So ini dalam bentuk visual. Okay. Yang ini pula dalam bentuk apa ni namanya? C++. Okay. Inilah maksud dia. Mesti ada flag. Okay. So variable mesti. Sama tadi sequential. Okay. So yang ketiga, ciri-ciri yang ketiga, dia mesti ada assignment statement. Maksud assignment statement tu, okay, dia mesti ada something like this lah. Okay. So dalam imperative programming, dia mesti ada macam ni. Maksudnya bila you dah declare x sama dengan 7, so you boleh update the value of x. So you boleh kata x sama dengan 15 tambah 4. Nak update ke, nak buat operasi ke apa ke, mesti ada sama dengan something. Itu mas. So itu contoh-contoh imperative paradigm. So language dia contoh dia macam tu. C++, VB. Dan yang ni dia bagilah contoh yang tu. So kalau kita tengok contohnya ni, dia tak bagi contoh C++. Sebab C++ ni dia dah berkembang. So ada orang kata C++ ni masih lagi ada ciri-ciri imperative dia. Sebab you kena ingat, okay, C++ ni dicipta untuk meng-object oriented kan C. So kalau kita kata C++ ni imperative, sebenarnya kurang tepat. Okay. Tapi ciri-ciri dia masih ada. C++ ni dicipta ke arah object oriented. Itu idea. Untuk pergi kepada OOP tadi. Untuk kira macam gunakan ayat yang sama, sintak yang sama daripada C, cuma dia boleh diimplement dalam bentuk object oriented. So lebih cantik kalau kita jawab dia sebagai C. So kenapa orang jarang juga bagi contoh BB? Sebab BB ni kita ada orang kategorikan dia sebagai apa ni namanya? Event-driven programming. Maksudnya BB ni biasa dia mesti ada interface. Dia tak boleh run on command line. Maksudnya, if you want to trigger something, you must click button. But BB ni biasanya desktop application. Okay. Itu maksud dia. Itu contoh tu. Okay. So key feature dia macam tadilah. Stop memory. So stop kat memory mana? Maksudnya result baru ni ataupun result 7 ni akan disimpan di dalam app. X ni will be somewhere inside your memory. You pun tak tahu kat mana. The idea of programming language, kena ingat, adalah to hide the level of abstract. To make it become abstract. Okay.
maksud abstrak tu adalah kita cakap sebenarnya mudah. INTX sama dengan 7. Okay? Tapi X ni dekat mana? Ha, bila you buat INTX dengan 7, apa maksud yang tak ada dalam ni? Apa maksud abstraction tu? Okay? Ha, kenapa kita kena belajar program language? Sebab kita nak mewujudkan abstraction. Ha, level of abstraction. Abstract ni macam gambar. Okay? Saya tengok gambar, ada orang kata ni, ada orang kata ni. Maksudnya ni tak tahu apa yang tersimpan, terkandung, tersirat di sebalik. Ha, tu maksudnya. Bila kita declare INTX sama dengan 7, memanglah nampak senang. Tapi cerita dia apa yang berlaku dalam komputer sangatlah tak ada kompleks sangat. Tapi panjanglah cerita dia. So what happen when you declare INTX, apa yang berlaku adalah you bayangkan this is your RAM. Okay. How to draw RAM? Bolehlah punya. This is your RAM. Okay. So your RAM pula dia punya addressing start daripada 000. Ini yang paling simple lah. Okay. Dalam bentuk hex. Okay. And then address yang paling besar lah katakan untuk memudahkan. F. Okay, dalam bentuk hex. Okay. So bila you declare INTX, sebab RAM kita ni dalam bentuk random. Okay, random access memory ni dia juga access secara random. So this X, you can put it anywhere. Maksudnya, bila you kata X, komputer sebenarnya dia tak tengok X. Dia akan cari dalam memori ni, ada kosong lah kat sini. So kat sini katakan address dia, katakan sebenarnya address dia kat sini. Nampak kompleks ni, ini 1, 0, 3. Dalam bentuk X. Okay. So yang ini, ruang memori ini akan dijadikan sebagai X. X tu akan disimpan di. So maksudnya dia akan simpan value 7 tu di. Tapi 7 tu pula tak adalah disimpan dalam nombor 7. So bila kita bercakap pasal komputer, dia simpan dalam bentuk binary. So bila kita kata 7, dia akan convertkan 7 kita kepada binary dan menjadi dia tak simpan 7 dalam bentuk decimal, dia simpan 7 dalam bentuk binary. So value yang disimpan kat sini adalah 0001. Ini baru satu tuple. Nampak? So, bila dia simpan value, dia biasanya dalam bentuk byte. So, 1 byte sama dengan 8. Maksudnya, bila you simpan value 7 je, dia akan jadikan bit. So, bila dalam bentuk 1 byte ataupun 8 bit, maksudnya komputer kena tahu, kena letak lagi 4 0 dekat 4. So, maksudnya komputer akan convertkan untuk kita simpan, carikan memori mana yang kosong. Nampak? So that's why we learn program high level programming to achieve the level of abstraction. Apa maksud abstraction tu lah? Maksudnya apa yang berlaku di sebalik. Nampak eh? So tak semudah itu. Okay? That's the idea of programming. Okay, so imperative paradigm simple lah. So maksudnya contoh dia kita boleh kata C. Okay? Yang direct lah. Pascal, Fortran, COBOL ni apa semua bahasa lama. Kalau kita tengok contoh, language dia pun dia bagi language zaman yang kita tak pakai lah sebenarnya. Pascal apa semua ni. Kecuali C kita masih pakai. Especially when you do programming direct. Yang petak tu storage. Yang petak tadi dalam gambar ni. Yang petak ni, kita bayangkan dia macam RAM lah. Kan RAM dia beli macam keluar panjang kan. So you bayangkan RAM. So RAM ni, dia pisahkan dengan banyak-banyak peta. Setiap peta ni boleh simpan 1 byte data. Okay. So banyak lah sebenarnya kalau you tengok. Daripada 0000, saya sebut je 0000 ni. Saya sampai FF ni. FF ni, maksud dia apa? Okay. So ada berapa banyak data boleh simpan? Ada berapa banyak kotak tu sebenarnya? Kita boleh check. So kalau programmer, kita masukkan hex dalam bentuk FF. So sebenarnya kita boleh simpan sebanyak 63,536. Sebab termasuk 0,0. Nampak? So kita boleh simpan data sebanyak 65,536 data. Kalau address kita punya RAM start daripada 000 until FFF. Okay. Ini baru contoh. Nanti orang akan belajar lebih detail. H stand for hex number. Hex number ni tak? Numbering system. Okay. So when we talk about numbering system, biasanya dalam komputer, kita akan pakai nombor dalam bentuk hex.
Ha, yang nombor daripada kosong sampai F ada 16 nombor. Ha, dalam chapter 2. Ha, chapter sebelum ni. Ha, kalau you lupa, what is there? Boleh boleh buka. Good to ask. Okay. So, kita dah cover dah sebelum ni dalam data and data. Okay. Good here. Ha, ingat tak? Ha, ingat. So, H2 stand for hex number. Takkan saya nak tulis panjang dalam lukis dulu kan? Ha, so, biasa kita letakkan 16 kecil ataupun H kecil. Eh, H kecil. H yang itu subscript. Ha, bukan subscript kan? Ha, ingat tak? Number ni. System. So, H2 stand for hexa decimal. Okay? Okay. Saya sambung kan? Okay. Itu baru satu. Imperatif. Tupas. It's okay. Okay. Dia slow sikit. Ha, itu baru satu program language kita. Ada imperative paradigm. Ha, yang ni yang biasa kita akan jumpa lah. Ha, okay. The second programming language. Okay. Ha, kita panggil sebagai. Ini apa? Oh, yang ni contoh dalam C. Ha, nampak tak? Oh, kita tengok contoh dalam C. Dia tak lari dengan C++. Ha, cuma lari dia input. Ha, input dalam C dia pakai scanf. Kalau output dia pakai printf. Ha, kalau dia C++. Sebab dia punya header bila kita pakai C, dia tak pakai I.O. string. Ha, dia pakai STDIO, Standard Input Output. Ha, tak silap saya. Ha, okay. So, bila you pakai STDIO.h, okay, Standard Input Output, dia punya library untuk input tak jadi scan-tap. Ha, so, cara dia tulis output dengan input dah berlainan sikit lah. Dia akan pakai simbol persen-persen. Kalau tiba-tiba, nah, tu sebab confusion. Ha, ya. Yeah. Saya pun sama. Dia kata tapah nak ujian. Ada peluang untuk ujian sampai pukul 4. It's okay. Ayah. Okay. Saya turun di sini. Okay. And then. Okay. So ini nampak tak? Contoh C ni tak lari lah. Dengan. Okay. So the second paradigm yang kita nak discuss adalah object oriented paradigm. Okay. So object oriented ni biasanya kita bercakap pasal apa-apa sahaja di dalam program ini, biasanya kita cuba bercakap dalam bentuk objek daripada data. Ha, okay. Kita akan bercakap dalam bentuk objek daripada action dia ataupun data daripada kita. Itu apa maksudnya? Maksudnya kita encapsulatekan. Kalau idea of programming English tadi kita nak hide the level of abstraction dalam mesin. Object-oriented paradigm ni adalah untuk hide tag. Okay. The, apa ni orang kata, all the data dalam objek. Maksudnya nanti bila you belajar dalam Java, you akan belajar ni dalam 1.3.8. If I'm not mistaken, Java programming, something like that. You ada dua Java, kalau tak silap tanda. Yeah. So, you akan bercerita macam, you akan declare lah. You akan buat. Maksudnya bila you start buat OOP ni, okay, object oriented ni. Macam bila imperative, biasanya you ada satu je source code. Okay. Bila you bercakap pasal object oriented, you akan ada multiple of source code. Biasanya, object oriented paling mudah adalah bila kita gunakan Java lah. Okay. Saya ada tak? Netflix adalah Netflix. Ya, tu. Okey. Okay, tak apa. So, bila kita bercakap pasal Java, okay, contoh dia. Dari Google je lah contoh dia. Okay. Object. Okay. Ini tak nampak juga. Okay, tu Java. Saya tahu. Kita tengok kat website ni kali tu. Okey, dia buat dulu. Dia adalah example. So, apa maksud dia kita jadikan dia objek? Maksudnya, biasanya you akan work with at least two file. Two source code punya file. Okay? Maksudnya, kalau you belajar C++, you akan nampak you akan ada satu je source file. Dalam tu lah you letak you punya int. Main. Betul tak? Okay.
Tapi bila you cakap pasal object-oriented, all your declaration part, dia tidak berlaku di dalam you punya int main. Maksudnya you akan ada dua sort files kurang-kurangnya. Okay. So satu you bagi nama pelanggan. Pelanggan dot java. Okay. Kedua, baru you bagi nama nama biasa saya bagi nama Astro. Bolehlah. Belajar kan. Astro dot java. Okay. So maksudnya okay, dalam file pelanggan dot java ni, dalam ni lah you declare apa yang ada pasal that pelanggan. Maksudnya pelanggan dia mesti ada string. Maksudnya you declare dia punya data semua dalam dalam pelanggan dot java. Mesti ada string ni. Okay. And then mesti ada string string okay. Alamat pakai bahasa Melayu lah. Okay. And then what else? Lagi nombor IC kita kan. String juga lah. String nombor IC. Segalanya data pasal pelanggan tu. Ataupun tambah lagi string jenis account. Okay. Walaupun dia pelanggan Astro, dia mungkin account Enjoy kan. Macam tu lah. Okay. So maksudnya bila kita bercakap pasal object-oriented, dalam Astro tadi you tak perlu dah declare semua ni. Apa you buat, you hanya panggil class ni. You panggil you punya class. Maksudnya you panggil class pelanggan. So bila you nak pakai nanti, you just letak pelanggan dot apa dia aku. Ataupun pelanggan dot alamat. Itu maksud object-oriented. Maksudnya dalam Astro nanti, dalam you punya main function. So kat sinilah dia punya main function nanti akan ada. Okay, tapi bila Java nanti tak ada lah int main. Dia pakai apa? Public static main args. Dia panjang sikit lah. Okay. So itu yang akan berlaku dalam Java. Ini maksud encapsulation tu. Kalau you tengok nota tadi kan, dia kata encapsulate. Maksud encapsulate tu adalah dia menghidangkan. Maksudnya dalam pelanggan ni bila you panggil ada banyak data lain pun, ada nama, ada lama, ada buat itu okay. Dan dalam object oriented juga, this pelanggan okay, can be inherit. Maksudnya bukan Java ni Java, no, Java script dengan Java lain. Java ni adalah Java untuk programming okay. Java script ni dia khas untuk you run dalam hypertext markup language. Maksudnya dalam HTML ataupun dalam PHP punya file lah. Maksudnya JavaScript ni khas untuk run atas browser. Java yang biasa ni baru untuk buat program application. Tapi kenapa diciptakan JavaScript ni? Untuk memudahkan programmer Java tak perlu belajar bahasa lain. Itu idea dia. Okay. Ada lain. Good question. Okay. So inheritance maksudnya this pelanggan. Okay. Kalau data di jenis sama, dia tak semestinya you boleh buat hanya untuk pelanggan Astro. Sebab tak? Kalau cerita nama, alamat, nombor IC, so it can be any kind of pelanggan. Maksudnya you mungkin juga boleh telefon kan. Maksudnya tadi Astro call kan, suruh buat program untuk dia. Sekarang katakan siapa namanya? Katakan Syabas. Kalau kat Selangor kan, Syabas telefon. Eh, tolong buatkan program untuk pelanggan. So by right, data pelanggan you akan sama. Mesti ada nama, mesti ada alamat, so it can be an inherit. Itu maksud inheritance. Okay, so dia boleh di, apa tu namanya? Kobat tu tak keluar kat screen ni, dia buka kat screen ni. Okay, faham? Okay, so maksudnya data ni, apa tu? Ciri-ciri data pelanggan ni boleh dikongsi oleh orang lain. Nampak kan? So, dalam Syabas pun dia boleh pakai. Dia mesti, apa maksudnya, biasanya data pelanggan ni sama lah. Pelanggan ni macam you cerita kereta lah. Kereta apa pun you cerita, dia mesti ada tayar, dia mesti ada pintu, dia mesti ada hood, dia mesti ada bonnet, dia mesti ada steering and so on. So, ciri-ciri kereta tu sama. So, ciri-ciri tu boleh diwarisi oleh program yang lain. Okay. The last one. Ini pula perlu kita tengok. This one.
Oh, okay. Polymorphism ni is macam apa ni? Mana orang kata ah? Dia maksudnya biasanya berlaku bila you pakai more than two file lah. Maksudnya apa ni nama dia? Saya nak kata. Okay. Polymorphism ni maksudnya pelanggan. Okay. Pelanggan pula kalau kita cakap pasal pelanggan macam tadi lah. Jenis account kan. So maksudnya sebelum you invoke escrow ni ataupun macam pelanggan. Apa maksud polymorphism ni macamnya? Maksudnya katakan apa ni? Apa nama dia? Pelanggan ni dia boleh jadi banyak-banyak lagi. Maksudnya boleh dimultiplykan. Maksudnya ada pelanggan yang account dia enjoy. Enjoy. So bila dia account enjoy, maksudnya dia akan panggil benda yang sama dalam ni. Dia akan inherit benda yang sama. Tapi juga boleh tambah. Mungkin dia punya apa ni namanya. Dia ada macam apa tu namanya. Pelanggan. So dalam ni, okay, dia boleh tambahkan declaration dia. Katakan dia nak tambahkan ciri-ciri pelanggan Android. Dia boleh beli voucher. Maksudnya kalau dia just nak ambil tambah spot satu. Dia boleh tambahkan voucher. So dia dah boleh expand. Dia dah jadi unik. So ataupun kalau pelanggan extra instead of pelanggan ni, so selain daripada ni kita boleh katakan dia pelanggan persendirian. Persendirian. Maksudnya ni pelanggan kat rumah. So ciri-ciri dia lain, cara tulis account dia lain, alamat dia lain, so on, kan? So macam kalau ni lagi satu, apa kita boleh buat? Maksudnya ada juga pelanggan escrow yang dia kategori hotel. Dia cara sewa hotel untuk escrow pun lain. So, apa ya? So, kita ada satu, bila kita kata polymorphism ni maksudnya, kita ada satu super class. Kalau macam tadi kita panggil terus kan? So, inheritor apa tu kan? Abstraction tu. Macam polymorphism, kita boleh memperbagaikan nilai. Okay. So, maksudnya, you ada satu super class yang ada tiga subclass. So ketiga-tiga ni boleh dipanggil di dalam SO2. Tak kisah walaupun kita splitkan pelanggan kita kepada tiga jenis pelanggan yang lain, okay. So masih lagi boleh dipanggil oleh SO2. Ketiga-tiga ni enjoy persediaan dengan hotel, masih lagi pelanggan. Okay. Itulah maksud dia. Okay. Yeah. Nampak eh? So kalau macam yang ini tak ada apa-apa dia tunjuk. Nampak eh? Yang ini ditunjuk dalam bentuk language Java lah. Kalau dia tengok main ni panjang sikit. Public, static, void, main, dalam kurungan, string, argument. Dia orang belajar lah. This one. Very simple. Okay. So yang ini dia tak menunjukkan ciri-ciri objek. Oriented. Dia tak ada panggil super class. Okay. Cuma apa yang dia ada adalah dia jadikan variable dia sebagai objek. Ada tak variable sebagai? Oh tak ada juga. This is straightforward Java. Okay. So the last two, kita ada load mana function? Oh, kat bawah. Kita ada dua lagi paradigm, which is logical paradigm dengan functional paradigm. Kalau kita tengok dua ni, dia tak banyak beza. Logical dengan functional. Dia tak banyak beza. Okay. So kedua-dua ni dicipta pada zaman dahulu. Kalau kita tengok, tak kenal pun language dia. Macam ni, prolog. Okay. Dan yang ni, kita ada skill. Okay. So, dua-dua ni dicipta untuk mathematician. Orang matematik suka lah pakai benda ni. Dan dia banyak dipakai dalam AI. Satu yang bagusnya dia adalah dia tak perlu declare-declare variable susah-susah. Dia very straightforward. Okay. So, to recall saya pun nak apa? Functional paradigm. So, kita boleh lah tengok functional paradigm. So bahasa yang biasa kita tengok adalah scheme. So item and variable. So scheme. So kita boleh view dekat. I think I have to install the. Buang lagi. The IDE. Scheme for log. Scheme dot bracket. Something to do with R. Bracket. Ya. Okay. So kita boleh tengok ni. So macam mana rupa language dia. Maaf. Timing, but what does it mean by paradigm? Oh, okay. So paradigm ni adalah karakteristik. Macam mana kita membezakan, okay, programming language ni.
programming paradigm, basically kita sebab programming language ni banyak. So macam mana kita apa ni mengkategorikan, menggrupkan dia, macam mana ciri-ciri dia based on the similarity, okay, common dia ataupun based on differences. Dia saya pun tak tahu macam mana. Tapi inilah. Tapi semakin moden zaman ini, sebenarnya semakin susah lah. Kalau dulu very good. Okay. Kalau sekarang, macam ni lah. Macam saya kata tadi lah. Okay. Kenapa you all belajar C++? Okay. Sebab C++ tu konon-kononnya itulah yang memenuhi ciri-ciri interaktif. Tapi C++ tu sendiri dicipta untuk ke arah object-oriented paradigm. Instead of imperative. The real imperative adalah C. Tapi kalau you all belajar C, basically, sebab kenapa orang computer science tidak belajar C? Sebab computer science C is more to communication or programming between human and machine. Maksudnya bila you nak buat apa ni namanya programming untuk microwave, untuk rice cooker, maksudnya untuk embed dalam embedded machine, dalam peti ais apa semua. That is the time you pakai C. Maksudnya bila you burn your program inside your EEPROM. Chip-chip dekat betul kan, rice cooker and so on. Tapi bila you belajar yang itu, you basically belajar ke arah computer engineering. There is more to engineering instead of science. So dia jadi konflik. Kita nak cerita syllabus ni pun konflik. Why? So by right, C++ definitionnya adalah object oriented. Tapi bila you tengok nanti dalam you punya 1-6, dia akan kata C++ adalah imperative. So dekat situ pun dah konflik. So apa ni, programming language ni dia berkembang. Dia bukan static. Okay. So functional programming, inilah contoh ni. Dia very simple. Okay. So saya letak yang lama-lama ni. Ada satu. So kalau tengok, nampak tak? Dia tak ada istilah declaration. Nampak tak? Dia terus boleh define, meet the condition. Saya pun ingat lupa yang ni. Okay. So dalam ini, dalam imperative, dia very straightforward lah maksudnya. Dia terus macam ni. Dia tak ada nak, nampak? Tak perlu declare. Padahal you nak pakai number kan? Tak perlu declare number. Cuma pakai. You define je, the first thing you define is the function. Nampak? Okay, this is the function. Yang belakang ni adalah you punya variable. And then bila you nak panggil, you terus panggil dalam bentuk function. Sebab itulah functional programming ni kita panggil dia functional lah. Sebab everything works dalam function. Maksudnya you nak declare variable pun kena jadikan variable tu umpama function. You nak invoke pun you straight away panggil function. Yang benda yang nampak ni, maksudnya you buat ada define apa semua ni kan. Yang ni yang you all belajar nanti masa you all belajar dalam 1-6 yang chapter belakang function. You akan belajar buat void print result katakan, ataupun int summation, buat operasi sama. Tapi dalam functional, inilah cara kita buat functional programming. Okay. Tahun 2020 kita jalan. Okay. Tahun dua apa? Okay. So ini contoh dia lah. Orang kata very straight to the point lah. Dan dia tak gunakan istilah apa ni orang kata? Tak gunakan istilah, apa ni saya nak kata dia tak gunakan istilah in-house. Dia dah memang tahu. Macam tu lah. Dia bila you nak buat if-else, bila you nak buat if-else, you akan buat di dalam bentuk condition. You takkan pakai perkataan if. Bila you pakai perkataan if, dia automatik kena ada else. Macam tu lah. Okay. So bila you pakai condition, tak sebenarnya kena ada tau. So language dia berbeza sikit. Tapi dia punya logik lebih kurang sama. Okay. And then dia orang kata dia very sensitive pasal dia punya bracket. Kalau you tengok, dia tak ada semicolon. Beza dia dengan imperative kan. Nampak tu. Saya try increase the point. Boleh. You increase. Apa eh? So kalau you tengok, dia tak ada istilah semicolon. Everything must work within the function. Maksudnya, kita ada buka, kita ada tutup. So dia tahu, itu starting dia, itu ending dia. Okay. Maksud straight tu, to the point tu macam mana tu. Maksudnya,
Dia kalau you buat imperatif, dia macam kona-kona. Macam you buat imperatif, macam you buat C++. Maksud straight to the point tu maksudnya. Jadi you buat C++, you nak buat eh. Benda pertama you kena ada hash include. Okay, katalah you abaikan hash include tu. You ambil Java punya, apa ni orang kata tu, nenek punya imperatif. Maksudnya, bila you nak buat simple je. Apa you nak buat? Okay, you nak buat. Seperti sama dengan 7 tambah 4. Simple. Betul tak? Maksudnya in the end, you nak see out kan? Nak output kan A lah. Whatever the value of. Okay. So ini yang kita nak buat. Okay. Tapi bila you buat dalam C++, first thing you kena ada in declaration. You ada penambahan. You mesti ada declaration. Maksudnya you kena declare dulu int A. Paling minimum lah. Int A. And then baru you boleh letak A sama dengan 7 tambah 4. And then baru you boleh letak C out and line. Okay. Tapi you tak boleh buat straight away dalam C++. You kena bagi tahu pula. Everything must happen within the main function. Mesti ada main boleh kumpang. Okay. And then, okay. Indentation tak apalah kalau nak abaikan. Nak buat program yang buruk. Okay. Yang indentation tu orang kata convention je kan. Tapi bila int main, tak selisihnya kerana ada return 0. Tapi sebab dapatkan int, you letaklah return 0. Okay. Katakan nak buat shortcut juga. Tak nak letak return 0. Nak buat terpendek yang boleh lah. So you kena letak this one. Okay. You dah buang this one. And then dah buang this one. Okay. So you nak buang return 0. So instead of pakai int main, you ganti dia pakai void. Okay. Bila void tak payah ada return. Bila you compile, masalah pula. Nak tak nak. Dia tak kenal pula si out ni apa kan. So bertambah lagi. You letak balik include. Okay. I.O. Stream. Kena ada juga input. I.O. Kalau tidak si out dengan si out dengan end line tak boleh pakai. Okay. So cuma penambahannya bila you pakai def tu. Sebab dia dah pre-compile. Dia tak ada dot h kat belakang ni. So buang dot h ni. You kena tambah pula using namespace. Namespace standard. Kan? Macam C++. Katakanlah kita buang. Maksudnya ini tak perlu. Maksudnya minimum dalam C++. Ini nak buat 7 tambah 4 je. Kita kena buat sepanjang-panjang alam ni. Nah, itu maksudnya. Nampak? Senang tak? Tak senang. Mudah nak buat 7 tambah 4 ni. Kan? Tapi dalam imperatif. Bila ni nak buat benda ni. It should be very simple. Macam mana nak komen dalam imperatif? Ini pun dah betul. Dia komen lain sikit. Kan ini komen. Insert komen. Dia tak. Complete word. Saya dah lupa dah. Functional. Wish you. Komen, komen. Komen. Dia pakai semicolon. Okay. Nampak? Okay. So untuk komen dalam ni, dia pakai semicolon. So untuk dalam ni, yang ni invocation lah. So kalau kita nak buat dalam apa namanya? Skip. Apa maksud straight forward tu? Apa yang kita perlu ada? Yang ini pun kalau tak silap saya tak perlu ada. Tapi you kena ubah the selection of your package. So kita biarkan itu. Katakanlah ada hash include tu sama macam hash length bracket ni. So bila you nak display output macam yang ni in the end you tahu kan dia hanya keluar 11. Tak ada ayat, tak ada apa. Tapi fast straight to the point. So bila kita nak pakai skip, dia very simple. Kita kata define. Define apa? Define tambah. Tambah. Ini nama function kita tambah. Tambah ke apa? Value 7 dengan X dengan Y. Okay. So siap. So apa kita buat kat sini? 7 tambah Y. Saya dah lupa. So, kena ada bracket lagi kan? Try dulu eh. So untuk tambah kan? Tambah je. Tambah. X dengan okay. Hopefully dia jadi. Okay, so bila kita ingat, kita just kata dengan dia, tambah. Tambahkan. Value 7 dengan 4. Itu je kita perlu buat. Record. Orang matematik suka. So kita boleh, saya rasa right. Saya pun dah tak ingat. Dekat ni lah. Right. Nampak? Kenapa tak jadi? 7 tambah 4 keluar 4. Kenapa dia keluar 4?
dan lupa dah. Nombak. Itulah. Eh. Sebelah. Pull down. Right. Okay. Nanti ambil dari kedua. Kita tambah back. Ke ada function tambah. Tuan calculate, calculate, calculate. Doktor lagi, doktor lagi. Ah, okay. Jadi tak ada bagian. Alright. Yes, ah, nampak tak? Ah, cuba try English. Apa your comment? Eh, ah, straightforward. Ah, nampak tak? Beza dia. Untuk buat dalam, siapa namanya, dalam functional, just bagi tahu apa yang nak buat. You buat katakan nak buat satu function aja tambah, nak buat tambah dua benda. Itulah maksudnya straightforward. Dia very, kenapa orang matematik suka sebab dia straightforward? Dia tak perlu nak fikir, oh, INT. Katakan, kalau you buat bahagi, okay? Katakan nak buat operasi bahagi. Okay? Try this one eh. Maksudnya, bila you run this one, dia bagi result macam ni lah. Okay. Katakan kita buat yang simple sikit supaya dia boleh keluar perpuluhan cantik. 5 bahagi 2. 5 bahagi 2. So, orang matematik, kita bila dah belajar matematik simple macam ni pun kita tahu. 5 bahagi 2, 2.5. 2.5 lah. Orang matematik dia suka macam ni. So, sebab tu, apa ni orang kata, functional dia, dia friendly to mathematician. Tapi kalau kita buat macam ni dalam C++. Dan tu lah. Saya run tu lah dalam C++. Hopefully. Jadi kita ni mampu untuk run. Banyak application buka. Sebab kadang-kadang dia hang ni. Where is it? Dah. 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 Dah C++. Okay. Okay. Kita nak belajar. Ini kan, yang ni buat tambah. Okay. 5 tambah, oh, yang ni nama tambah. Kita tukarlah nama bahagio. Just tukar nama tu, kita dah buat operasi bahagio. Okay. So, bila kita try, dapat 2.5 kan. So, kita tahu 2.5, 2.5. Orang matematik dia masuk ke tengah-tengah. Okay. Jangan tanya kenapa result dalam skim. Dalam apa nama? Panggung. Apa namanya? Racket. Skim. Itulah skim. Macam ni. Okay. Tapi bila you buat kat sini, katakan buat benda yang sama. A sama dengan. Buat sama buat. 5 bahagi 2. Eh, salah. Sama dengan 5 bahagi 2. Nampak? Tak straight forwardnya. Imperatif ni kan. So bila you compile, compile, ok cantik, tak ada error, save dulu, save lah. Ikut lah, replace lah. So replace pun kita tahu. Ada error. Kenapa ada error? Main must return. Oh, dalam ni kita check. So nampak? Dalam dan lagi. Dia tak boleh pakai yang lain. Dia mesti pakai yang ini juga. Empty main. Okay. Apa? Okay. Tak ada error. Okay. So, bila kita run, nampak tak perbezaan result dia? Dia kena fikir pula. Apa sekali 5 bahagi 2? Buat. Kenapa tak keluar 2.5? Nampak tak? Nampak tak? Tak straightforwardnya. You kena tengok pula result dia logik dia tak. Kenapa result dia tak tepat? Kenapa 2? Kenapa bukan 2.5? Oh. Baru teringat. 5 bahagi 2. Integer bahagi integer, simpan kat integer, of course lah result di integer kan. So, kita kena tahu, oh tak boleh declare int, kena declare float. Itu maksud dia tak straightforward tau. Okay, dah declare float, compile, dan kita run tengok. Kenapa masih lagi 2? Walaupun value dia dah float. Nampak tak? Susah tak hidup dengan imperative ni? Dia, you kena faham apa yang berlaku. Okay, 5 bahagi 2, masih lagi 2. Bukan sebab activate.
5 bahagi 2, okay, baki dia punya bahagi masih lagi 2. Bila 5 bahagi 2, okay, what happened at 5 divided by 2? Dia masih lagi nombor genap. Maksudnya masih lagi mana pen saya dah siap, saya dah tutup ke, tak baru. Okay. Sebab dia kena melukis. Eh? Ha. Boleh buat 5 bahagi dengan 2. Masih lagi nombor genap 5. Nombor round number 5. Masih lagi round number 2. So, kalau round number bahagi round number, result dia sampai bila-bila pun akan dalam bentuk round number. Maksudnya 2 bahagi 5, 2. 2 darat 2, 4. Baki dia, alamak, salah. Tolak kat sini. Baki dia 1. Alamak. Sebab tu jawapannya masih lagi 2. So, untuk dapatkan point, okay, sekurang-kurangnya salah satu mesti dalam bentuk point. Nampak? Tidak tak? Imperative. So, dia kena be precise dalam bentuk sequential. Barulah dapat 2.5. Salah satu nombor bila you bahagi must be in term of float ataupun double. Then only you get the result of decimal. Kalau tidak, sampai bila pun nombor tu akan kekal sebagai round. Well, jawab tak soalan take to the point tu? Okay. So, ini untuk contoh skim lah. So, untuk logical pula, logical ni dia lebih kepada if else dia lah. Dia more to if else friendly. Okay. So, dalam siapa namanya? Dalam dalam C++, katakan, bila you buat if else, you mesti tahu if something blah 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 larger than blah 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 blah. And then something happens. And then baru you letak else, if, and then you letak the second condition, blah blah blah. Itulah nanti you all belajar. Then let's see. Okay. Then last kali baru. Okay. Let's apply. Okay. So ini contoh dalam C++. Sedap lah macam tu. Kita macam ni lah. 10 lagi besar daripada 7. X, Y. Pakai X, Y dia. So, katakan kat sini kita letakkan C up. Katakan okey lah. And then yang ini, kalau X lagi kecil daripada ni kita buat ni lah. X besar. Okay. Dan yang kedua ni, kalau Y lagi besar daripada X, kita beritahulah. Ini dia tiga sini kan. Kita tengok dia. Y yang besar. Y besar. X besar. Kita boleh kata apa, kurang pas. Sure. Ni nanti awak belajar. Okay, so this one. Sebenarnya yang ni tak perlulah. Okay, buangkan dia. Buangkan dia. Okay, sekejap. Buat kekomendan dia. Ini pun kita boleh komendan. Buangkan dia. Bila kita komen ni, umpama kita delete lah. So, kat sini kita buat dia punya declaration. X, Y, sama dengan Y. Okay. So, bila kita run, nampak? Dia panjang lah. Okay. Dia maksudnya you kena tahu the syntax tak cik. Tadi kita ada ubah int tu jadi float. Nah, int main tu tak payah. Yes, tak payah. Dia sampai mati pun, dia kekal int main. Okay. Cuma untuk dev ni, compiler dia akan check. Dia mesti ada function nama dia int main. Tapi sebenarnya dia tak perlu setiap int. Dia juga boleh jadikan dia buat lah. Tapi ya, yeah, saya try compiler ni dari error tak. Ada error ni. Else if x less than. Oh, saya terlupa tak semicolon sekarang. Ini macam belajar kelas programming lah. Biasa bila nak belajar yang letak INT apa semua ni. Itu belajar nanti. You all belajar dengan 1 to 6. Bukan dengan saya.
Saya kita drag-drag je. Next class kita belajar drag-drag. Macam mana create IAT yang begitu. Tarik je. Okay. Ini next class. Kita habis this theory part. Next session. Sebab most of us ada yang tak belajar lagi. So, kita orang confused. Dia tak belajar lagi 1 to 6 ke? Oh, saya terlebih advance. Sorry. But you all confused. Hopefully you learn something lah. Janganlah confused. Kalau you rasa confused kan? Tutup finger. No. Try to grab any you can forget. Jangan focuskan. Hopefully you all punya lecturer boleh ajar dengan lebih detail lah. Okay? Yang this part, apa yang saya tunjuk untuk C++ ni, okay? You akan learn further inside 1 to 6. So don't worry. You akan nampak. Nanti you all lagi terror dari saya lah. Okay? Yang ini bila you baca chapter 1, 2, 3, 4 ke? Chapter selection construction. So, saya nak tunjuk yang ini je sebenarnya. So, bila kita buat yang ini dalam C++, okay, you kena tahu susunan dia, you kena tahu if-else dia, apa semua, nampak? Dia ada istilah if-else lah, kesimpulannya. Sebenarnya, bila tahu syntax dia, baru you dapat. Y lagi besar daripada X. Y12, X9, kan? Katakan kalau you tukar input nanti, you all belajar lah. Baik, saya tak tunjuk si in, si out, apa semua, kan? So, kita try comparan. So, sekarang, X lagi besar, okay? So, katakan kalau you buat sama lah. Okay, so, Bayrak, kalau 2-2-15, tiba-tiba dia akan jawab tak sure. Okay? Tak sure. Okay. So, yang ini, okay. So, ini yang berlaku dalam C++. Maksudnya, pada orang matematik, pada kita, sebab kita belajar computer science kan, pada kita buat IAS tu macam, pada you all, macam sekarang lah, you all tak belajar lagi. Anggaplah you all ni mathematician. Okay. Maksudnya matematik tu untuk you all mudah. Tapi bila buat XR ni kenapa macam apa dia cerita dengan aku ni? Kenapa kena ada bracket? Kenapa kena ada macam ni? Tak boleh ke structure dia sama? Kalau ni nak structure dia sama, itulah jawapan dia dalam logical paradigm. Okay. So logical paradigm ni kita biasa pakai prolog language. Okay. Prologic. Programming logic. Programming logic. Itu nama penuh prolog. Where's my sweet prolog? Saya pun ingat-ingat punya ni. So dia panjang sikit lah. Bila you cakap pasal prolog, you kena ada knowledge file. So kita try tengok. Saya ada tak yang lama-lama? Yes. Kita try tengok this one. Apa isi dia? Ni cerita baru. Kita boleh tutup. Boleh lah save. Okay. Dia main prolog. This one. Nampak? Ni apa? Okay. Alangan ni pun tak ada soalan. Wait, what happened like this? Ini tak nampak apa yang prolog kan? Kita tengok mana ini. Nampak mana tu kan? Live. Ini baru prolog. Tadi tu dah macam, ini dah macam skim. Kita tengok ini. Inilah prolog, nampak? Simple. So, kalau yang kita buat tadi, yang ni kat belah C++ ni, okay, dia rupa dia macam tu. Bila dalam prolog, rupa dia lagi simple. Okay. Maksudnya, kita just buat, apa ni nama ni? Apa dia buat? Itulah. Oh, I remember now. Okay. So, katakan kita buat macam ni lah. Nama dia. Check. Kita bagi nama function kita sendiri. Check value A, okay, value X, okay, dengan value Y. Cuma syarat dia variable ni mesti huruf stop. Okay. Double dot. So, dalam ni kita kata kalau X, okay, lagi kecil daripada Y. So, apa jadi? Kita kata display. Ini dia jadilah. Display kan benda yang dekat tu. Nampak? Senang tak? Yeah, kenapa dia salah? Oh, dekat hilang. Dekat hilang, yang ingat lebih. What happened here? Eh, green screen. Bilik. Okay. Nampak? Okay. So, bila kita kata macam ni, dalam siapa nama ni? Prolog dalam logical paradigm, okay.
You tak perlu tahu if L macam mana rupa syntax dia apa semua. Apa? Tak perlu buat, you buat dia macam ni. Maksudnya tak perlu buat complete program lah. Itu maksud dia straightforward tu ni. Just straight away macam ni. So yang ini kita kata terus tukar kat sini. You tak tahu, tak perlu tahu syntax dia. Dia sama je sini. So output kita letakkan yang ini. Yang ini kita tukarkan. Jadi jadi. Okay, so this one. And then last one ni. Nampak tak? Kalau you tahu mana-mana program ini, which by right, you boleh convert kepada mana-mana program ini. Sebab by right, dia dia apa orang kata similar. Yang berbeza adalah dia punya, tapi dia punya logical beza-beza sikit-sikit, tapi very minor. Macam ni. Okay? So apa kita buat kat sini? Kalau macam tadi, kita kena buat macam ni, declare apa semua, tu kena tahu data. Jadi kita buat nama sama je. So apa kita buat kat sini? Kita just kata dengan dia, check. Check apa? Masukkan value dia. Checkkan value 15 dengan 15. Apa result dia? Oh, salah ayat. Yang sama. Macam mana? Equal double kot. Okay. Equal this one. So, dengan ini. Kalau kita run yang ni, right? So kita tak boleh run yang ni, kita save. So once we edit, bila dalam siapa namanya penawar ni, prolog ni dia lain sikit lah. Dia kena save dulu sebab yang ni kita panggil sebagai knowledge file. Okay, so dah save. So dekat kita punya console, kita kena consult kita punya file tadi yang saya dah lupa nama dia. Final kita punya kontak balik. Okay. So macam ni hijau maksudnya tak ada error lah. So kita boleh run our file. Okay. So nama file, nama program kita tadi check. Check apa? Kita nak check value 15. Pak, dia keluar result tak sure. Pak, kalau you gantikan value ni sebab tu mathematician suka. Dia boleh tukar je value, tak payah run kumpar balik. Less x less than 1. X lagi besar daripada 1, kan lagi kecil. Oh, itu tak kisah. Itu sebenarnya dia punya condition perhati. Dia tak sesini lagi besar apa semua. Yang ini untuk kita bezakan. The X value can be anything. Okay, maksudnya, yang ini saya buat sama. Okay, tapi cuba tengok yang saya punya dekat prolog ni. So, apa saya buat? Saya run dia berbeza. Okay, saya telah letakkan phone dia. Mana-mana je lah. Area tak cantik, console. Saya nak buat console. Console. Okay. Maksudnya kalau macam ni, kalau kita compare kan, 7. So, X, dia patutnya keluar X lagi besar daripada Y. So, tak? Okay. So, kalau kita kata sini 16, file yang kita nampak juga dia sama je, tapi lebih mudah. Okay. Ini contoh imperative. Kenapa X lagi besar pada Y? Oh, X. Oh, yang this one, yang imperative. Mana saya tahu? Ini tak payah letak sini ya. Okay. So, X lagi besar. Oh, yang ni condition kita kata. Kita kata check. Kalau X lagi besar daripada Y, display X lagi besar daripada Y. Kalau X lagi kecil daripada Y, display Y lagi besar daripada X. Tapi kalau dia sama ataupun selain daripada dua keadaan ni, cakap dia lah, tak sure lah. Ini condition kita yang buat. Tapi value dia, kita boleh update lah. Maksudnya kita boleh kata value ni kalau 10 dengan 15. So kita tengok ni pun kita tahu 10 lagi besar daripada 15. Betul ke? Salah. So maksudnya result ni sepatutnya tak keluar. Yang kedua dia check this one. 10 lagi kecil daripada 15. Betul. So kita boleh agak expected result kita adalah Y lagi besar. Okay, besar daripada X. So lepas kita dah tahu expected result kita, kita boleh lah run untuk test. So bila kita run,
Ah, betul. Nah, maksudnya kita punya logik punya program tak ada logik program kita. Betul. Nah, so, tapi kalau dalam nama ni, dalam prolog lagi senang lah untuk kita test. Berapa tadi? 10. Nah. So, kita just start 10. Ah, itu maksudnya. Eh? Nah, tak. Yang lagi besar ni, condition yang kita buat untuk kita check. Ah, memanglah value itu tak sama. So, dia akan cari value mana yang fit dengan condition yang kita buat. Baru dia jadi. Okay? Faham, eh? Faham. Okay, so that is all about imperative lah. Kita ada empat yang utama. Okay. So, yang saya buat penambahan adalah the good to know is about scripting language. Okay? So, so, scripting ni bahasa yang barulah. Okay? Yang orang kata sekarang baru glamour. Okay? So, scripting language ni yang bagusnya. Okay? What is the scripting? Okay. Nah, dia ada beza sikit. Okay? Nah, kenapa dia ada beza adalah programming language, okay, execution dia biasanya melalui kalau scripting ni biasanya melalui interpreter. Maksudnya dia tak ada output file. Okay? So, kita ada banyak lah scripting language. Kita ada scripting language untuk based on Python, kita ada based on R, based on Perl, based on apa lagi. Ada banyak lah scripting language. Okay. So, scripting language ni biasanya dia lebih mudah untuk melakukan proses yang lebih kompleks. Dia kira macam pengganti Fortran, COBOL, etc. Okay. So, ada banyak lah scripting. Itu penambahan ni lah untuk okay. Next one. Saya dah jauh kan. So, untuk slide. Ini tak perlu cerita semua tu. Tapi kalau tidak, dia jadi boring. Okay. So, programming domain. Ini simple lah. Okay. Programming domain ni maksudnya kita gunakan programming ni kat mana. Tapi ni zaman dulu juga. Programming domain ni daripada buku lama-lama. Zaman. So, ni orang kata doktor-doktor yang buat syllabus ni kan. Dia orang-orang lama. COBOL mana, Fortran mana dia pakai dah. Tapi semua jarang. So, based on this programming language, biasanya digunakan dalam bidang yang spesifik. So, maksudnya scientific, kita pakai Fortran. Fortran statistik something. Nama penuh dia. Ya. Try lah. Itu nama penuh Fortran. I think something to do with oh, bukan. Formula translation. Itu maksud dia. Okay. And then kita ada COBOL. COBOL ni simple lah. Common Business Language. Untuk programming language, kita ada banyak. Simulation pakai Java. Tak kita dah pakai kat mana. And then untuk scripting untuk web. Kita ada macam kawan kita tanya tadi. Ada JavaScript. Semua, okay. So web ni dia unique sikit lah. Dia pakai scripting language yang unique. So, compiler construction ni maksudnya untuk programming language, untuk you buat programming language you sendiri. Maksudnya, kita ada C++, kita ada Java, apa semua you nak buat. B Melayu. Bahasa Melayu punya programming language kan. Boleh juga. Okay. And then, for developing user interface, semuanya. Okay. So, ni domain-domain dia. Jadi, saya just good to know. Dia tak very specific. Okay. Okay, cuma COBOL yang pun dia suka lagi tanya lah, ada ini orang. Okay. So, Fortran, tadi kita dah tahu formula, translation. Okay. And then COBOL, common business, English. And then, this lah. Okay. So, untuk web, untuk web ni dia unique sikit. Okay. Untuk web, tak kisah apa-apa web programming ni dipakai. Dia juga buat web software. Okay. Katalah, kita masuklah mana-mana website ni. Okay. So kalau you tengok, kita banyak pakai scripting lah sekarang. Kalau you tengok ending dia kan. Macam ini ending dia .asp. Kalau UITM biasa .php. Tak nampak dah .asp. Apa lagi yang kita nampak? UITM. Macam ni. Dan ni dah ada rasa apa? Ini dah ada apa? Index.php. So ini kita ada banyak lah scripting language untuk tapi kalau you buka sebenarnya, in any
Okay. Bila you nak melalui internet, okay, bila you nak melalui browser lah, especially, okay, tak kisah apa language yang you pakai, kalau kita tengok dia punya source code, okay, dia mesti start dengan menggunakan HTML language. Okay. So, in any programming web software, okay, you mesti ada HTML language. Mesti ada HTML language. Hypertext. Dia mesti start dengan HTML. So dalam HTML lah baru boleh encapsulatekan language-language yang lain. Bila encapsulate PHP ke, nak encapsulate apa dah sudah pakai JavaScript ke, okay. And then nak encapsulate AST ke, but there must be HTML inside. Okay. Sebab bila you menggunakan browser, kisah you pakai browser mana-mana. Okay. So basically bila you pakai browser, you menggunakan port 80 kalau tak silap saya. Okay. Port 80. Yang ni you akan belajar dalam computer network. Okay. Port 80. Dia untuk transfer hyper, hanya untuk hypertext transfer protocol. Okay. Cuma bila, maksudnya bila dia nak transfer, apa yang dia boleh transfer dalam hypertext transfer protocol, dia hanya boleh transfer hypertext markup language. Sebab tu dia kena ada juga HTML dalam tu. Dia mesti start besar dengan HTML. Dalam tu baru you letak JavaScript ke, PHP ke. Okay. Cuma sekarang macam mana nak you nak pastikan betul ke saya tak menipu. Tapi buat you copy je. Ini kan. Ini tak apa-apa Google menu ni kan. You paste je. Kakak tengok kepala dia start dengan HTTP. Nah. So HTTP maksudnya hypertext. Okay. Hypertext transfer protocol. Okay. So untuk you boleh, maksudnya protokol ni, browser ni dia hanya boleh transfer hypertext language lah. So hypertext language tu apa? Hypertext language adalah hypertext markup language lah. Mesti HTML yang berada di dalam semua ni. Maksudnya bila you start apa-apa program, dia mesti ada HTML. Tak ada. Dia mesti start dengan itu. Dalam tu barulah you embedkan macam ni. Ini ada tak? Tak ada. Okay. Dalam mana buat ini? Hilang lah. Yang ini. Tekan yang ini. Ada tak? Yang ini PHP kan? Ada tak? PHP. Abang. Dalam ni barulah you include. Tapi tak nampak lah body PHP tu. Body PHP tu apa semua dia dah hidupkan. Dia dah hidupkan dalam ni. Biasanya dalam tu lah. You letak you punya instruction. Check password. Macam mana cara you check. Semuanya you encapsulate dalam PHP. Supaya user tak nampak. Kalau tidak user nampak lah. Apa password server you apa semua. So that's the idea of you encapsulate dia dalam. Okay. That is about web programming. Web. Nama dalam slide. Web software. So scientific application kita pakai formula translator nampak. Zaman dulu ah. Zaman dulu. Sampai tahun 1990 tu dah macam dah tak pakai dah. So susah nak cakap kalau scientific application ni sekarang banyak orang pakai R ni. R ke Python ke. So scientific application banyak orang pakai scripting English, R programming dah sekarang. Yang inilah you akan buat simulation macam mana simulation COVID tu apa semua programming for COVID. Katakan kita try tengok ada tak orang macam ni dia buat untuk COVID punya visualization apa semua kan. Maksudnya dia macam dia buat chart-chart select-select negara berapa apa tu daerah apa kena apa semua. All this you can run on R. Sebab dalam R tu dah ada dah all this library untuk mapping, buatkan chart macam ni. Ni simple. Nampak macam komplek lah. Okay. Tapi kalau you dah faham, simple je. So ni apa dia buat, colour dia orange, grey scarf, the side italic, floating apa tu. So in the end dia akan keluar graf. Macam ni kat bawah ni. Macam-macam jenis graf lah boleh keluar. Tapi tak tiba pula.
Dia sebab tidak. Ah, ni. Nampak? So, dia boleh voting apa semua. So, it will be easy lah. So, kita susah nak definekan di zaman moden ini. Kalau zaman dulu senang. Dia spesifik. Okay. Then, tapi, bila exam nanti, kita tahu jugalah. Terserah ni. Ini yang tak best. Mungkin bila kita belajar, ada buku. Okay. Untuk bisnes, sama macam nanti you belajar C++, you akan buatlah program untuk bisnes. Calculate berapa orang kena bayar sewa hotel lah, berapa kilometer minyak, apa tu, berapa liter minyak pakai lah, berapa harga minyak dipakai lah, apa semua kan. Semua you boleh calculate pakai C++. Tapi zaman dulu bila you nak buat calculation based on business tu, biasanya kita pakai COBOL. Okay. Ni once upon a time lah orang kata kita buka tu sejarah, macam kita belajar sejarah generation computer 0 atau 5. So untuk AI, untuk AI ni kita banyak pakai. Yang tadi mathematician suka pakai. Okay, kita boleh pakai sama ada scheme, macam ni ada kata scheme ataupun prolog. Kenapa dia suka pakai scheme dan prolog ni? Program untuk mathematician ni sebab overhead dia rendah. Maksudnya bila you buat program ni tak perlu declare dulu, allocate apa ni memory inside your apa tu? Allocate the variable inside your memory yang akan makan memory punya size. So people tend to use functional and logical paradigm punya. Tapi scripting pun orang pakai juga untuk buat. Back to tadi Perl, Python. Yang famous lah, Python R tu famous. Okay. Dan sistem programming language ni yang buat sistem lah. Tapi ni pun zaman dulu. C++. So sekarang jarang kita buat C++ kebanyakan ini limited tampak interface. Takkan nak buat program pakai command line. Nanti awak belajar 1-2-3 kan? Takkan nak buat program tu je. Line-line-line mesti lah nak ada interface. Bila nak ada interface, takkan nak pakai C++. Lagi mudah kalau pakai Visual Basic, kalau pakai VB. Kalau nak buat desktop application, tapi nanti tak boleh nak buat web-based application. Buat web-based application, banyak. Faham tak? So system you kena decide. Web-based ke desktop application. Kalau desktop, you kena fikir takkan nak buat command line, mesti nak buat ada interface. So you kena move to VB. Okay. And then, ini yang tadi lah yang kita cerita ni. Okay. Untuk web software. Web software, dia mesti start dengan markup English. Okay. Sebab bila kita bercakap pasal website, dia melalui HTTP. Hypertext Transfer Protocol. So the only language yang dia boleh transfer adalah HTML. So, mesti ada HTML dalam you punya scripting. So, dah ada HTML, baru you boleh include-kan you punya scripting language untuk web. Untuk web, kena spesifik. Macam PHP. Kalau you punya program n.php, boleh masuk PHP je. Tak boleh masuk ASP. Kalau you punya ASP, maksudnya kena masuk ASP.NET je. Microsoft punya language je. Kalau you punya Java punya base, you masukkan JSP. Java Server Pages. So banyaklah option-option scripting language yang kita ada. Okay. And then you juga boleh masukkan general purpose punya programming language lah. Tapi very short. Dan biasanya kalau you masukkan Java ni, dia akan encapsulate pula dalam Java script. Maksudnya HTML, Java script, dalam Java script tu baru you Java. And that's the idea why people say Java script in the first place. Supaya programming Java boleh program direct di dalam online punya application. Tapi ini zaman dulu lah. Zaman dulu. Dulu ada PHP apa semua. Pasal website-website nak update dulu tak ada. Sebab tu ada JavaScript. Tak ada PHP, tak ada ASP, tak ada JSP lagi pun. Walaupun Java juga yang buat. Tak ada. So, dia createkan Java. Sebab tu kalau zaman dulu, kalau if you go back 20 years ago, bila ni nak pakai browser, bila nak pakai yang boleh data entry macam canggih-canggih lah. Macam sekarang ni kita nak isi form sangat mudah kan. Kalau zaman dulu nak isi form, nak buat searching very tedious. You kena gunakan browser specific. Zaman dulu browser specific tu maksudnya dia ada apa semua tu, dah ada scripting language apa semua dah. You tak boleh pakai Internet Explorer biasa. You kena gunakan, macam dulu tak ada pun Google Chrome. You kena download Netscape Navigator. Zaman dulu lah. Kira ni dulu browser yang paling canggih lah. Nama dia apa? Netscape Navigator. Ini
ini tak fokus lah. Nah, ada lagi. Sampai 2000, final release. Nah, final release 2018. Nah, dah tak ada dah. Logo dia lebih kurang lah. Macam ni lah logo dia. Ni kira browser yang canggih zaman dulu lah. Netflix, navigator tu. Semua orang download. Sebab dia je yang boleh run, orang kata, application based punya website. Sebab dulu website memang just untuk papa message kat you. Bila you nak application based, boleh update, boleh insert data apa semua, boleh process data, retrieve data and so on. Yang connect ke database apa semua, you perlu menggunakan very tedious. Okay. So, any question? Last jawapan. Faham ke? Menjawab tak soalannya X lagi kecil daripada Y? Okay. Anybody? Any question? Ada soalan? Ada tak cerita kita hari ini? Mana slide training tak ada? Inilah. Okay. Okay, ada soalan? Alhamdulillah. Alhamdulillah, hopefully pun jawablah. Okay. So, ada soalan tak? Ada soalan? Kalau tak ada, I think that will be all for this session. Okay. Hopefully, you all understand. If there here about me. Okay. So, programming paradigm is very interesting for you to learn. Okay. Yang you all tengok tadi tu, banyak-banyak paradigm ni kan. Kita tengok dalam masa 1 jam, 2 jam ni kan. If you learn programming paradigm, it will take you one whole semester lah to learn all the four paradigm plus one. Termasuk saya panggil 4 plus 1. Sebab tak ada lagi buku baru yang kita katakan paradigm. Sebab susah nak buat definition tu dalam model. So, attendant saya share dekat siapa nama dia. Share to our chat. So, you can see all your attendant. So I guess that we do all for today.